ni kita dah sampai masjid. Masjid Seri Sendayan. Okay, daripada luar ni memang nampak goh. Daripada depan. Cantiklah masjid dia. Masjid dia warna macam putih, ivory. Kaki saya dengan awan. Saya dengan awan. Cantiklah. So, daripada kedai durian tu nak mai sini lebih kurang setengah jam juga. So, alhamdulillah parking pun macam ada banyak jugalah. You all kalau mai sambal kena singgah ayam di sini sebab ada dia macam ni. Okay. Alhamdulillah cuaca pun cantik hari ni. Dia panas pun tak panas sangat, dia redup lah. So, kita nak pergi ke sana. So, seriously, memang cantik guys. Wah, ni sebelah kiri dia. Mana dia? Baby. Eh, lagi sashi tu. So di sebelah kanan ni ada tempat untuk ambil wudu. Sebelah kiri tempat ambil wudu. Ada pengantin ni. So kita nak pintu utama masjid. Tengok daripada atas ni. Sini ada kursi, mungkin ada orang nak kahwin lah kan. Okay, kalau kita terus ke depan, kat sini ada pintu. Okay, pintu untuk ruang solat untuk lelaki. Kita tengok dari luar je. Sebab sekarang ni waktu solat. So, tak berani kan nak masuk kan. Lagipun guard tu pun cakap nanti lepas habis waktu solat baru boleh ambil video. So now kita nak pergi tengok arah untuk wanita pula. Okay, so untuk muslimah ruang solat kat sini. Okay, lelaki memang tak boleh masuk. Muslimah dia macam kena naik tangga. Okay, tangga kat atas. So saya tunjuk bawah-bawah ni je lah. Okay, so kat bawah ni kalau tak nak malas naik tangga ke, ada lift. Okay, so you guys boleh naik lift kat sini. Lift untuk muslimah sahaja. Okay, so dekat sini ada tandas. Tandas untuk OKU muslimah. Okay, so OKU muslimah boleh guna tandas ni lah. So kalau bukan OKU, ambil je air semayang dengan toilet kat luar tu. Okay, so ni tangga ni air tak naik atas lah sebab time solat kan. Sekejap lagi kan naik atas jadi macam lain pula kalau ambil video. Okay. Okay, ni video daripada luar pun cantik.